Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya kini bersiap sedia membuka kembali sektor pelancongan antarabangsa yang terjejas ekoran pandemik COVID-19 sejak setahun lalu. Namun menterinya Datuk Seri Nancy Shukri berkata, pihaknya masih menunggu lampu hijau dari Majlis Keselamatan Negara MKN bagi tujuan itu. But the council, they have also got to listen to the various kementerian, the ministries which are directly responsible to look into the issues in the different countries. For example, the positive cases in the country, Foreign Affairs, KKM, KDN, these are the three important ministries which are responsible to advise whether we should allow this activity to be open. But whatever it is, they allow us to be prepared with all the SOPs. Beliau berkata demikian selepas merasmikan sesi Jeraya Wara Dasar Pelancongan Negara DPN 2020-2030 di Aikeroh. Ketika ini, kementeriannya telah melengkapkan kedua-dua SOP bagi aktiviti pelancongan ke luar negara dan kaedah penerimaan pelancong antarabangsa ke dalam negara. Pihaknya juga menyediakan perancangan terperinci dalam membenarkan aktiviti pelancongan di 6 negara zon hijau, iaitu Singapura, Korea Selatan, Jepun, Vietnam, Taiwan dan Brunei. Saya Asrul Nizam Kadir, berita dalam dan luar negara, sukan, ekonomi dan gaya hidup, semuanya kini dalam Buletin TV3 dan pastikan anda subscribe YouTube Buletin TV3.